Ya ampun, dok, marah sangat. Georgetown Festival 2024 ni tak ada memperkenal pertontonkan budaya Melayu dalam dia teaser pasal apa? Apa dok marah pasal apa ni? Ha? Tak ada budaya Melayu dalam teaser dia, marah pasal apa? Soles! Okey, geng. Sebelum kita nak bercerita apa-apa, nak bercerita dengan apa, Mamu dah buka dekat utara dan tak ada alasan. Orang utara terliuk, teringin, nak rasa ke apa ke. Tak ada. Bertempat di Taman Free School Pulau Pinang. Waktu operasi 6 petang hingga 12 tengah malam. Jangan lambat. Mai, ramai-ramai untuk rasa nikmati makan burger rasa nasi kandang. Sayang, kau baik kalau pergi. Lambat habis. Mati. Tak putih. Warna surat. Memanglah tak ada Melayu dekat Georgetown. Memang tak ada budaya Melayu dalam Georgetown ni. Memang tak ada. Betul nak cakap lagi. Tak ada orang-orang hebat dan Melayu ni tak ada dekat Georgetown. Mana ada? Apa tengok? Nicole David. Orang hebat kan? Win squash dunia amin kan? Dunia amin. Tak ada nak raja amin. Dia bukan Melayu. Apa tengok? Ni Dato' Lee Chong Wei. Ni world number one amin badminton. Tengok? Dia bukan Melayu. Dia Cina. Apa tengok? Penyanyi hebat evergreen je tau. Datuk David Arumugam. Tambahkanlah jalan. Say! Ding dia. Dia bukan Melayu. Apa tengok? Ni, legend kita. Bapak perfilman Melayu. Perfilman Melayu ni. Gila-gila punya dunia ikhtiraf dia ni. Kira memang the most talented people, person, actor, apa-apa. Tan Sri P. Ramli. Dia bukan Melayu. Dia siam. Ni. Datuk Ahmad Nawab. Apa tengok Datuk Ahmad Nawab? Datuk Ahmad Nawab bukan Melayu. Dia komposer terhebat. Pencipta lagu terhebat. Ni orang seni ni. Ni orang seni macam orang P. Ramli. Sama dengan orang P. Ramli. Dia pas satu sekolah dengan P. Ramli. Dia bukan pun bukan Melayu. Dia orang Teheran. Ha, lagi satu. Abang Imuda. Imuda bukan orang Melayu Pulau Pinang. Dia daripada Jepun. Ha, ni. The last but not least. Bukan kata last lah. Ramai lagi orang hebat. Orang Pulau Pinang ni. Orang Pulau Pinang ni mengeluarkan ramai. Menghasilkan ramai. Insya-insya hebat. Apa tengok? Ni hitamnya PMX. Ha, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tapi dia bukan orang Pinang. Dia orang Kelantan pun. Dara saudara, bagi masa hamba bukan 2 bulan, bukan 2 minggu, bagi hamba 24 jam. Hari ni hamba menek, besok minyak turun. Melayu tapi bukan Melayu Pulau Pinang, Melayu Kelantan. Lihat? Datuk Sri, hamba saja melawak-melawak dengan Datuk Sri lah. Tak apa, Datuk Sri perlukan masa lagi, saya tahu. Tak apa, no problem. Tak apa, Datuk Sri buatlah kerja Datuk Sri. Ya? Mangkap dia lah hamba ni. Video ni abang nak tengok, abang kena rakai. Berterakai, bersimpan dalam poket, berpindah tengah-tengah jambatan, berterjun. Ah, jadi betul lah Mamu cakap. Dekat Pulau Pinang mana ada Melayu? Mana ada kesenian orang Melayu? Orang-orang hebat, pelakon, pencipta lagu, pengarah filem yang muka orang Melayu ni tak ada. Kan Mamu dah kata? Jadi buat apa nak tunjuk budaya, kesenian dan juga kebudayaan orang Melayu ni kat Pulau Pinang? Melayu tak ada Pulau Pinang. Pulau Pinang tak ada Melayu. Betul tak? Tak yang boleh dibanggakan kesenian orang Melayu, kebudayaan orang Melayu. Sebab orang Melayu tak ada yang hebat-hebat. Pengarahan yang pengarah ke pelakon ke yang mengetengahkan budaya orang Melayu ke yang buat filem, komposer muzik, penyanyi hebat. Tak ada orang Melayu. Ah, ha, kenang kaang budaya Melayu tak ada kat Pulau Pinang. Ni, muka nak tak. Ah, ha, aduh, sirin nak pete. Ha.